Assalamualaikum guys, welcome back to the channel. Nama saya Muzaini. Di dalam episod yang lepas, saya ada tukar solenoid valve yang baru ni. Solenoid valve saya yang lama tu yang rosak kepada yang baru. Ada video saya, nanti saya letakkan link di atas. So dalam video kali ni, saya akan upgrade saya punya winch ni kepada remote controlnya. Nanti saya terlanjut yang ni. Currently saya pakai yang ni. Ini original punya controller yang pakai wire ni. So every time saya nak pakai, saya kena cucuk kat sini plug dia ni dan tarik wire ni ke tempat driver punya seat ataupun tempat driver. Dan daripada situ kita boleh control lah. So saya ada beli remote control ni dekat Lazada. Harga dia RM46 campur dengan shipment dalam RM48 delivered lah. And untuk saya pakai benda ni, saya kena pasang dia punya transmitter ni ataupun receiver transmitter ni supaya dia boleh communicate dengan remote ni. Tapi plan saya sekarang, saya nak pasang yang ni tapi tak without cabut benda ni. Semaknanya saya ada dua. Satu saya boleh pakai remote, dan satu lagi saya masih lagi boleh pakai kabel ni ataupun wire control ni. So by theory sepatutnya boleh lah saya cuma connect dekat dia punya terminal tu. So saya boleh pakai wireless punya, dan juga saya masih lagi maintain yang kabel ni. So dalam video ini saya akan tunjukkan macam mana saya pasang benda ni, dan kita tengok. So jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Alright, welcome back. So untuk saya pakai remote ni, saya kena pasang transmitter receiver ni dekat control ni. Maknanya kena connect dengan dia punya terminal lah. So jom. Tapi sebelum tu kita kena cabut dulu bateri punya supply. To the winch ni kita cabut dia punya power supply dulu. So jom. Okay, seperti biasa bila anda bekerja dengan electrical punya equipment, so perkara pertama yang anda perlu buat sebelum buat apa-apa, disconnect dia punya power supply dulu. So kita dah cabut dia punya power supply ni, then kita boleh proceed lah. So untuk buka cover ni, dia ada 4 skru, Allen key punya skru dengan nut kat belakang ni. So kita buka dulu. Okay, dah buka. So be sure kita simpan dulu skru dia ni. Okey, kita dah buka dah. So transmitter ni dia ada negative wire atau return. Yang ni yang positif supply nya. So yang ni akan sambung dekat sini, dan yang negatif ni akan sambung kat tengah ni. Dan yang ni ada dua wire control dia, sambung dekat yang kuning ni dengan yang brown ni. Tapi because it comes dengan lug yang besar, so saya kena, yang ni tak boleh masuk, dia punya ni tak boleh masuk. So saya kena tukar kabel lug dia ni kepada yang kecil sikit. So yang ni kita tukar dulu.
Tu ini lug dia. Kalau tengok ni dia kecil sikit lah. Bila masuk yang tadi tu, saya hanya ada color merah sahaja. Biru, merah dengan biru saja. So tak apa, kita pakai color yang ada lah. So kita boleh pakai color biru semua. Ini kita akan potong. Okay. So by the way, ini adalah dia punya antena dia. So ini tak ada connection mana-mana. Jom kita pasang. Okay, yang kuning dulu. Kita ambil yang kuning dulu. Dan okay, dan saya perlu connect wire ni, supply untuk this one. Okey, kita onkan dia. Dah on. So kita outkan dulu. Terbalik. Yang ni in, yang ni out. So wire ni saya akan swap. Putih ni pergi kat kuning, kuning ni akan pergi kat putih supaya dia betulkan balik. Okey, kita tukar dulu. So disebabkan dia terbalik, so wire ni nak kena swap. Okey, kita dah ganti. Kita tengok macam mana. Kita on. Kita tekan out.
Dia out. Dan dia tekan in. Alright. Okey, so kita tutup ni dan kita test yang original punya. Okey, yang ni pun kita akan test, make sure it stay function lah. So out, in. Alright. Okay, so dua-dua boleh pakai wireless remote dengan kabel punya remote. So saya akan pasang ni balik. Okay, kita kabel tightkan dia supaya lebih kemas lah. Okey, tadi bila saya nak pasangkan remote transmitter ni dalam casing ni, tak boleh sebab dia tak boleh nak tutup. So apa yang saya buat, saya akan pasang transmitter ni di bahagian belakang. Saya akan letak belakang dan ikat dengan kabel tight, dan wire dia akan masuk semua ikut sini. Dengan itu saya boleh tutup cover ni macam biasa. Dan yang ni actually dia punya ni seal, so waterproof, so tak ada masalah pun dia letak kat luar kalau masuk hujan ke apa. Tapi sebab yang ni pun memang bekas ni pun memang bukan waterproof, so both of this transmitter ni dah seal kan, dah waterproof, so tak ada masalah nak letak kat belakang dia. So jom kita pasangkan balik semula dan sekali lagi kita test. So yang ni saya akan transmitter ni saya akan ikat kat sini lah. Okey, dah siap semua. Ini pun dah ikat. So kita try sekali lagi. Yang ini mula-mula kita pakai dia punya remote dulu. So kita outkan dia dulu. Alright. Dan kita inkan dia. Okey, right. Now yang ni kita off dulu. Dan kita try yang ni pula, original kabel dia. Okay, so kita out. Alright, dan kita in. Alright, so
successful, dua-dua boleh pakai. Okey, successful, done, job done. So saya boleh pakai dia kabel dia dan juga saya boleh pakai remote wireless dia. So both saya boleh pakai dua-dua. Saya ada dua option lah. Okey, ini saja video untuk kali ini. Diharap anda suka video ni. Jika anda suka, please tekan like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Diharap juga video ini berguna untuk siapa-siapa yang nak convert kepada wireless remote control untuk winch. So itu saja. Terima kasih kerana menonton dan sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.